Terletak di tenggara Sabah, Bandar Tawau selalunya jadi persinggahan pelancong sebelum kesempurna semata-mata. Sebab tu ramai tak tahu bandar yang cukup sederhana ni sebenarnya memiliki tarikan-tarikan yang wajar diberi lebih perhatian. Sempena kempen hashtag #SeeYouInSabah, saya terbang ke Tawau untuk tunjuk kat korang 12 tarikan mesti singgah kalau ke Tawau. Pasar Tanjung ialah pasar terbesar yang korang boleh jumpa di Sabah mahupun di seluruh Malaysia. Satu lagi pasar ni juga ialah pasar tertutup ataupun indoor yang terbesar di Malaysia. Berapa besar korang kata? Kat sini ada 6,000 kedai dari makanan kering, basah, buah dan sayur. Semuanya ada kat sini. Pasar gantung ni pula mendapat namanya kerana dekat sini barang yang dijual kebanyakannya tergantung. Kat sinilah lokasi korang boleh dapatkan pakaian dan cendera hati dari barangan kraft tangan sampailah ke mutiara asli. Semuanya boleh didapati dekat sini. Terletak di bangunan Majlis Perbandaran Tawau, betul-betul di sebelah bangunan HSBC Bank Tawau, saya rasa ini mungkin tarikan paling ikonik kat Tawau ni. Mural setinggi 5 tingkat rumah kedai lepas ni mesti jadi lokasi wajib untuk korang rakamkan kenangan kalau ke Tawau. Sekarang kita dekat Tawau Hill Park yang mana dekat sini korang boleh trekking. Kat sini ada 3 gunung yang korang boleh pergi. Dekat sini juga ada waterfall and then banyak spesies-spesies haiwan yang rare pun ada juga, termasuklah Raja Brook, kita punya National Butterfly of Malaysia. Ada mouse deer, sambar deer, ada banyak lagi lah. So jom kita akan masuk, kita akan tengok kejap rekreasi. Taman rekreasinya dekat sini. Ada beberapa bahagian yang pengunjung boleh teroka, antaranya Kebun Botani Bukit Tawau yang menampakkan kira-kira 20 spesies orkid. Serangga pun cukup eksotik dekat sini. Antara lain, aku jumpa kelawar tidur dalam gulungan daun. Unik kan? Kat sini juga menempatkan pokok tropika tertinggi di dunia. Dan di sini jugalah kawasan tadahan hujan yang membekalkan air ke seluruh Tawau. Jiram Nek Legit yang terletak di Kampung Balung Kokos Tawau ini ialah satu-satunya lokasi yang mana korang boleh lihat kolumna basalt di Malaysia. Kolumna basalt ialah struktur yang terbentuk bila mana lava gunung berapi yang menyejuk di dasar laut mengembang, merekah dan menaik ke atas. Memandangkan ada sungai dan jeram kecil, air memang syoklah mana-mana dekat sini. Tek Guan Koko Museum. Ha, tahu tak, Tawau ialah satu-satunya pengeluar dan pengedar koko di Sabah. Kat sini ada satu perkampungan koko dengan keluasan 1,000 hektar. Kalau korang singgah, pastikan korang cuba antara produk yang diorang hasilkan. Antara yang saya suka ialah popcorn koko, onde-onde koko, kuih batang buruk koko dan macam-macam lagi lah. Restoran Haji Tamrin ialah restoran yang korang boleh mencuba sendiri hidangan nasi kuning yang cukup terkenal. Nasi ni dihidangkan dengan sambal ayam, daging atau ikan kayu atau nama lainnya ikan tongkol. Rugi kalau tak cuba. Dan pastikan juga korang cuba diorang punya mee tahu yang cukup lazat. Pisang cheese, mana-mana boleh jumpa sekarang ni. Tapi kalau di Tawau, pisang cheese paling famous ialah di Indo Cafe. Memang cun sangat untuk korang minum petang dekat sini. Sambil-sambil tu boleh cuba menu-menu lain yang tak kurang popular dekat sini. Sebut Tawau, tak boleh miss daripada makanan laut yang segar. Sebab tu korang kena ke Ocean Area Seafood Restaurant ni. Kegemaran saya ialah ikan tiga rasa ni. Atau kalau korang masih terpaut dengan makanan atas darat, bolehlah korang cuba payau ataupun rusa masak kicap dan crispy chicken. Sri Titingan Restaurant memang cukup popular baik dalam kalangan masyarakat setempat mahupun pelancong. Diorang bukan je menawarkan menu makanan laut yang sedap, bahkan murah. Sebab tu seeloknya korang booking dulu. Kalau tak, jangan menyesal tak dapat kerusi dan meja. Kalau bercuti, mestilah kena cari penginapan yang selesa. Promenade Hotel ni salah satunya. Ada 180 bilik dekat sini dengan harga bermula RM160 semalam. Cantik dan berbaloi.
Palung River Eco Resort ni terletak 40 minit perjalanan daripada Bandar Tawau. Mesti korang puas hati menginap dekat sini sebab resort ni berlatar belakangkan suasana hutan yang cukup menghijau daripada Taman Bukit Tawau. Memandangkan ia jauh daripada bandar, semestinya suasana dekat sini cukup menyamankan. Itu cerita di Tawau. Kalau nak tahu kembara saya ke sempurna, klik video di bawah. Dan mahu tahu lebih lanjut, layari planethasifhamshari.blogspot.com. Jumpa lagi!